apa benda yang membuatkan watak jahat tu betul-betul menjadi. Contoh yang paling dekat ialah dalam filem Brad Brothers yang baru-baru ni jadi buah mulut orang. Ramai orang puji sinematografi dia cantik, pace dia padu, laju, plot dia menarik. Tapi ada satu watak yang betul-betul mencuri perhatian ramai. Bukan hero dia, bukan Jaki dengan punchline dia, tapi Fadlan. Watak yang dibawakan oleh Shukri Yahya ni memang luar jangkaan guys. Orang tak sangka dia ada twist jadi villain. Tapi ada juga orang yang dah agak dah twist ni. Tapi yang penting bila twist tu muncul, semua orang terkejut. Kita mula nampak dia berubah bila dia confront dengan ayah dia Nada suara dia jadi lain Mata dia jadi macam tak tak hidup Mata dia kosong Tak ada rasa hormat sebagai seorang anak Dan lepas babak tu dia berdiri tegak je Sambil bapak dia kena tembak dalam kereta tu Walaupun bukan bapak dia Tapi orang tu lah yang jaga dia Daripada dia kecil sampai dia besar kan Muka dia kosong tapi penuh dengan kebencian dengan kehinaan Momen tu kita tahu yang watak ni Memang dah no turning back Dan lepas pada scene tu kita ditunjukkan macam mana bengisnya dia Macam mana jahat ganasnya dia Dia bunuh Orang-orang bawahan gas dengan parang dan juga dengan AK47 tu. Macam tu je, tak ada emosi, tak ada penyesalan, memang psycho habis. Inilah salah satu contoh watak villain yang berjaya mengganggu emosi penonton. Bukan sebab dia jerit, bukan sebab dia bawa geng ramai-ramai, tapi sebab dia buat kita rasa tak selamat kepada watak utama setiap kali dia muncul dalam skrin. So hari ini aku nak sembang sikit apa sebenarnya rahsia untuk buat watak villain yang berkesan sampai kita sebagai penonton boleh rasa takut, bukan kita rasa takut untuk diri kita, kita takut pada watak utama. Sebab watak utama kalau jumpa jumpa dengan orang villain ni dia akan mati bila-bila masa je jadi kita pergi jauh sikit kita tengok contoh dari luar negara contoh paling klasik ialah Terminator Terminator 1 Terminator 2 dalam Terminator 1 kita tunjukkan watak pembunuh robot iaitu dibawa oleh Arnold Schwarzenegger tak ada emosi guys dia tak sembang apa-apa pun dia ada target dia kejar sampai dapat tak ada kompromi tak ada belas kasihan dan dalam Terminator 2 muncul T-1000 ini lagi power muka dia relax je pakai pakaian polis suara lembut tapi dia boleh jadi siapa-siapa pun dan kat mana ada ruang kat mana ada musuh So dia terus bunuh je eh. dia tak ada nak borak-borak tak ada nak nak bagi tahu apa sebab dia bunuh tak ada dia sangat tenang dan sangat efisien dan bila dia buat dia akan kasi dapat sebab tu kita dapat rasakan yang watak dalam Terminator 2 ni memang kita takut dengan John Connor dengan watak robot Arnold Schwarzenegger tu kita rasa macam eh ni akan kalah ni kalau kalau dapat ni habis ni dia orang ni jadi perasaan tu yang kita nak untuk villain hasil dalam filem tu. Contoh lagi satu watak dalam X-Men Days of Future Past iaitu watak The Sentinels. Robot-robot gegasi yang kejam tak ada perasaan tapi boleh adapt dengan kuasa mutant. Tak kira siapa tau. Dia jumpa je watak-watak mutant dalam filem ni, terus bunuh. Dia ambil alih kuasa, dia, dia jadikan kuasa dia kelemahan pada mutant tu, dia terus bunuh. Jadi semua orang dalam sini berbahaya dan itulah perasaan yang paling penting bila kita cipta watak villain ni. Buat penonton rasa cemas. Buat penonton rasa takut dengan watak utama ni. Bila kita buat watak villain ni jadi ter terlalu kuat dan terlalu overpowered dengan watak utama dia ada kelemahan dan juga kelebihan dia kelebihan dia yang itulah saya sebut tadi tapi kelemahan dia kalau tak digunakan dengan betul dia boleh jadi Spoil Contoh paling obvious Ialah Scarlet Witch Dalam Doctor Strange Multiverse of Madness Mula-mula watak ni muncul Dia memang overpowered Dia memang Boleh kalahkan semua sosra Dalam kamar tu Tapi bila jumpa Doctor Strange Eh dia bersembang pula Dia habiskan musuh Eh tapi dia macam nak explain dulu Kenapa dia buat Kenapa dia buat ni Tadi buat penonton rasa macam Eh takde apa ni Dia jumpa Doctor Strange tak kalah ni padahal dengan watak-watak lain dia akan tak buang masa Ah ha, dengan Fantastic Four dengan Profesor uh, Professor Xavier semua dia bunuh terus tu kejam tapi bila jumpa Doctor Strange dia jadi macam eh tarik handbrake pula ha, jadi macam ni dia tak berkesan sebab villain tu dia tak konsisten sepatutnya dia buat terus dengan Doctor Strange pun dia buat macam tu dengan watak lain pun dia buat macam tu baru kita sebagai penonton kita rasa ketakutan sebagai villain yang jahat ni itu beza dia jadi contohlah yang macam dalam Blood Brothers tu Fadlan masuk je kita tak perlu explain dah dia tak perlu explain apa yang dia nak buat tapi kita rasa macam ah, siapa pula dia nak bunuh kejap lagi ha, jadi inilah villain yang sebenar ancaman yang betul sebab tu penonton kita rasa takut pada hero yang akan kalah ha, jadi bila orang jahat ni berjaya buat macam tu maknanya dia berkesan lah ha, jadi nak cerita villain yang power senang je jangan bagi ruang bila dia muncul orang akan tahu dia akan buat tindakan yang unstoppable kurangkan cakap biar perbuatan dia yang bercakap dan aku harap sangat-sangat lepas ni makin ramai penulis pengarah dan juga pelakon yang berani cipta watak villain yang betul-betul tinggalkan kesan kalau korang ada cadangan siapa villain Malaysia lain Ataupun video dekat luar sana Yang korang suka Buat korang rasa berdebar Boleh tekan komen dekat bawah